Pemuda Amanah menyerahkan memorandum bantahan terhadap Abdul Hadi Awang kepada Istana Negara berhubung kenyataan Presiden PAS itu mengenai rancangan untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan. Naib Ketua Pemuda Amanah Abbas Salimi Azmi menuduh Hadi menentang titah yang di-Pertuan Agong berhubung kestabilan politik sambil menyatakan Agong bertitah mahu kerajaan ini kekal. Dan Tuanku mengharapkan tidak ada pertukaran kerajaan lagi seperti mana yang berlaku pada sesi yang lepas. Lebih tambah biadab lagi, dia kata tidak ada siapa yang boleh menghalang jika berlaku pertukaran kerajaan. Sedangkan titah Tuanku sendiri yang meminta supaya semua ahli parlimen, semua ahli politik menumpukan kepada pembangunan negara. Kita masukkan juga dalam memorandum ini supaya Tuanku mempertimbangkan supaya menarik balik gelaran Tan Sri ini dan segala gelaran-gelaran yang telah dianugerahkan kepada dia disebabkan kebiadaban dia tidak mahu menghormati titah Tuanku dan juga Raja-Raja Melayu.